Apu amai amai. Ah? Pum pum. Baba. Nak pergi mana kita ni? Kita nak pergi mana ni? Damiri, kita nak pergi mana? Ana. Ayah mana? Ayah Ula. Nama saya? Ayah Ula. Nama saya? Hap. Bawa kereta, bawa kereta. Pilih. Kita nak pergi ambil siapa ni? Nak ambil Moha? Ma. Moha. Moha. Nama saya? Ayah. Damiri. Damiri. Ai? Ai. Ai? Ai. Ada Moha. Ai nama Moha. Ya. Tu. Pim. Keke, keke, menggatal, menggatal. Keke, keke, papar, papar. Bawa kereta, bawa kereta dulu. Bawa kereta, bawa kereta. Pipi. Pipi. Keke, keke, Kelantan. Keke, keke, Kelantan. Jom kita bawa kereta. Kita pergi rumah Tok Mah, Tok Mah. Kita pergi rumah Tok Mah, Tok Ayah. Jom. Bawa kereta laju-laju. Okey, break, break. Nambi ayah, nambi ayah. Okey, jalan, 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 jalan. Bawa kereta pula, bawa kereta. Bawa kereta lah. Penat. Dah penat ke tu? Penat dah.